Oke ya, so selamat pagi semua. Rasanya kita kena start lah 9.10 dah, 10 minit dah. Tapi kehadiran baru 44 orang, termasuk saya. Tapi tak apalah, kita start dulu. Kita akan belajar pasal power methods hari ni. Okay, so power methods ni adalah satu method yang diguna untuk mencari eigenvalues dan eigenvector lah. Okay, so kenapa ianya penting? Macam saya cakap hari itu, kita perlu dalam untuk mencari iteration apa untuk solve satu system of linear algebra tu menggunakan iteration methods. Sangat penting untuk kita tahu adakah eigenvalues tu terletak dalam unit circle ataupun tak. Maksudnya absolute value bagi eigenvalues tu adalah kurang daripada satu ataupun tidak. So sangat penting untuk kita tahu supaya kita tahu iteration tu akan converge ataupun tidak, bergantung kepada coefficient matrix. Coefficient matrix ni adalah nama lain bagi A tu lah, matrix A kita. So that is called matrix coefficient. Okay. And then power methods ni dia dapat cari. So before this, dalam linear algebra macam mana cara you biasa cari untuk dapatkan set of eigenvalues. Adakan method-methods dia, tapi bila you selesai, you selalunya akan dapat the whole set of the eigenvalues. Dan ianya agak susah lah. So kalau kita tengok kat dalam nota, dia tak mention. Dia kata the standard method untuk menyelesaikan ni adalah menggunakan characteristic equation. So ni yang I rasa yang you selalu buat masa linear algebra. Okay, tapi bila A large, method ni totally impractical. Macam mana you nak evaluate determinant of N times N matrix? Sebab dia adalah matrix A yang sangat besar kan? Okay, so kalau menggunakan power methods, ini tidak ada masalah. Dan dia cuma menyelesaikan untuk dominant eigenvalue sahaja. Okay, dia menyelesaikan untuk dominant eigenvalue saja, bukannya the whole set of the eigenvalues. Tapi tidak ada masalah sebab our purpose is nak cari dominant eigenvalues pun, kan? Because by checking the dominant eigenvalues is already enough for us to decide whether all the eigenvalues lies on the unit circle or berada kat luar unit circle. Depends on the dominant eigenvalues. Kalau dominant eigenvalues berada kat dalam, obviously semua eigenvalues yang lain pun berada kat dalam. Kalau dominant eigenvalues berada kat luar unit circle, obviously our iterative methods automatically tidak converge. And sebab dah dominant eigenvalues tu dah berada kat luar bagi unit circle. Okay? So kita perlu menggunakan power methods ni. So ada beberapa methods yang kita akan consider. Yang the basic one is the power methods. And then dia kata the inverse power method pun ada juga. Kita akan belajar juga the inverse power method. Bukannya untuk mencari dominant eigenvalues. Kalau dominant is the biggest ataupun highest. But then the inverse power method dia akan cari smallest eigenvalues. Dan juga corresponding vector. Okay, yang merupakan vektor bagi eigenvalues yang kita cari ni. So dua-dualah kita cari, eigenvector pun boleh cari dan juga eigenvalues pun boleh cari. Tapi satu sajalah, bukan the whole set. Okay? Ya, ada tak yang still tak faham? Apa yang kita belajar? Ke saya cakap syok sendiri ni? Camil? Okay. Camil Adri?
Oke. You faham? Faham sikit-sikit. Kena faham banyak lah, eh. Tak boleh faham sikit. Okay? Apa yang you faham pasal, you dah tutup dah mic dia, dah mute dah. Apa, Syamil? Apa yang you faham tentang power methods yang I cakap tadi? Kalau you faham lah. Saya macam tu, macam ni doktor. Belum faham lah. Okay, siapa nak terangkan balik apa yang saya cakap tu? Tak siapa-siapa yang nak terangkan balik. Sharifah Azwani? Ya, yeah, doktor. Okay. Apa yang you faham tentang apa yang cakap tadi? Kita sulam balik. Power method ni guna untuk dia akan jumpa dominan tiga value je. Dominan eigen value saja, dia tak cari the whole set of the eigen values. Kalau the whole set of the eigen values yang selalu you cari, pernah cari ke nak tak dalam linear algebra you untuk cari eigen values ada kan? Pernah, tapi dah lama. Tapi method tu tidak sesuai sebab kalau n darab n yang besar ataupun matrix coefficient you size dia besar, maka dia tidak sesuai. You guna karakteristik method, tidak sesuai lah. Tapi kalau power methods ni tak ada masalah untuk size yang besar. Okay? Tu satu benda lah. And then kenapa you nak cari dominant eigen values ni? Sharifah, kenapa you nak cari? Ya. Relate dengan iteration methods. Iteration methods yang kita dah belajar hari tu. Contohnya Jacobi, Baxter, semua tu kan melibatkan iteration kan? Okay, so kita nak cari this dominant eigenvalue sebab kita nak menentukan eigenvalue kita punya iteration methods tu betul converse ataupun tidak. Sebab eigenvalues yang dominant tu, kalau dia berada kat luar daripada unit circle, maka iteration method kita ni bunyi ayam apa ni ya? Apa yang bunyi ayam ni? Ini siapa? This lady here, nampak. You mute kan sarang mana ya? You ni, mic you ni. Bunyi ayam apa ni ya? Oh, sorry. Dekat mana ni ya? Aduh, hai. Macam lah. Stop saya. Apa saya cakap tadi ya? Kita cakap pasal apa ya? Yang power method dia cari untuk menentukan converse atau tidak. Menentukan iteration methods kita tak kisahlah Jacobi ke ataupun consider banyak lagi methods yang lain, Newton's iteration methods pun ada. Method-method yang iteration method perlukan eigenvalues yang berada di dalam unit circle. Okay, maksudnya absolute value bagi eigenvalues tu mestilah berada dalam unit circle. Absolute values maksudnya eigenvalues tu mungkin kompleks lah. Sebab tu kita kena cari eigenvalues yang melibatkan distance. Okay, distance dengan origin. Okay, origin bagi unit circle tu. So kalau kita check dengan power methods ni tak ada masalah dah. Kalau dominant eigenvalues dia kat luar dan terus tak converge. Okay, so tu sebab dia. Okay, so let's look at the power methods, okay. So power methods dia tidak susah lah. Dia kata power methods dia, contoh kita pergi terus lah pada example. Use power methods to approximate a dominant eigenvalues and the corresponding eigenvector of this matrix coefficient. 4, negative 5 to 3, correct to 3 significant figure after 10 iterations, okay. Okay, we begin with the initial non-zero approximation of dominant eigenvector x naught. So, kita boleh pilih lah apa-apa approximation punya initial values yang kita nak. So, in this case, we choose 1, 0, the matrix 1, 0. Okay, so x1 is equal to A x naught. Okay, so
kita dapatkan dia punya values. So A ialah matrix coefficient kita, X naught is the initial initial matrix, okay, which is in this case it is 1 0, okay, and then kita dapat it is equal to 4 2 lah. This is the matrix lepas kita multiply, okay, yang ni largest lah, kita bahagi dengan the largest values. Okay, in this case kalau dia negative then you have to take the absolute value first lah. Kalau the negative 4 so here it is negative 4 and 2, you bahagikan dengan absolute value bagi negative 4 ni. Okay, tapi yang ni tak ada masalah, dua-dua positif kan. Maksud saya kalau absolute value dia akan jadi, kalau negatif dia akan jadi positif lah. Okey, tak apa, kita tengok yang tu kemudian. Kalau you tak faham. So kita keluarkanlah dapat 4 1 0. Yang atas sentiasa kosong lah. Yang largest tu dia correspond dengan benda yang always numbers yang always one. So that is how we arrange this power methods lah. Yang kedua kita ambil values yang belakang ni. Belakang ni which is 10.5 and matrix coefficient yang masih lagi sama, and then kita darab dan dapatkan jawapan, then kita dapat 1.5 10.3. so kita buat je iteration yang sama macam yang dia buat, okay, and then selepas 10 iteration. So benda yang sama, you darab saja. Macam yang ni dapat 1.0.3 ni akan jadi initial conditions yang seterusnya lah, yang akan ganti initial conditions yang seterusnya. Yang ni 1.0.4285 ni kan? Macam dia tertinggal ke? Sekejap ya. Oh, so yang ni dia skip ah. Sepatutnya kat sini, kat sini dia A lah. A darab dengan this one. Betul tak? So dia banyak dah skip ni. Kat sini you boleh sambung lah. Tapi dia punya method macam tu. Okay? So boleh ah? Boleh tak? Ada soalan ke? Kau tak faham? Nak saya tulis. Okey ya. Dekat sini. So sampai kat X4 ni, okay, sampai kat X3 ni saya rasa jelas lagi. A dia dengan X2 ambil daripada yang ni. Okay. X2 ambil daripada value yang kita dapat ni. Okay. Ni. Yang A ni masih lagi A yang sama. Yang asal. Yang sama 4, negatif 5, 2, negatif 3. Okay, and then kita dapat ni. Yang ni 1. Ni sebenarnya dapat ni 2.335. 2.3 dengan 1 yang mana lagi besar? Yang ni kan? 2.3 lagi besar. Okay, so kita faktorkan 2.3 ni. So dapat 2.35, yang kat sebelah sini dapat 1 dengan 0.4 lah. So yang 1 dengan 0.4 ni akan diguna untuk X4. So X4 kita adalah A which is 4 negative 5, 2 negative 3 darab dengan matrix 1, 0.4286. Ini adalah our X4 lah. So somehow dia skip. So kalau you check, dapat tak jawapannya ni? Kan? Patutnya dapat lah. Patut dapat. Okay? Sama juga dengan our X5. Our X5 kita adalah A which is 4 negative 5, 2 negative 3 darab dengan
ini. Ini X4 punya coefficient. Okay, so 1 dengan 0.384. Okay, so this is our X5. So, dan seterusnya. Okay, so at last kita akan dapat X10 kita ialah 1.99 dengan 1 and 0.399. Yang bahagian sini, this one, ialah our lambda, our eigenvalues, sorry. This is our eigenvalues. So this is eigenvalues. Eigenvalue, dominant eigenvalues lah. And then here is the corresponding eigenvector. Eigenvector yang correspond dengan eigenvalues 2 tadi. Eigenvector kan ada sama banyak bilangan dengan eigenvalues. Kalau eigenvalues kita bagi matrix 2 darab 2, berapa dia punya bilangan eigenvalues? Istilah 2 kan? Kalau untuk 3 darab 3, 3. Kan? 3 bilangan dia. Dan eigenvector pun, setiap eigenvector, eigenvalues tu correspond dengan eigenvector. So kalau dia 3 darab 3, maksudnya kita expect eigenvector dia adalah 3 juga. Okay? Sama juga dengan kalau 3 darab 3 punya matrix, benda yang sama. You buat apa? Dia punya calculation pun sama. X1, dalam case ni X0 initial dia, dia pilih 1, 1, 1. Tadi dia pilih 1, 0. Up to you lah nak pilih apa. Initial selalu you decide sendiri. Kan? Okay? So A X1, A tadi yang ni, A yang diberi ni. Kan? Okay? And then kita pilih 1, 1, 1. And then kita dapat 6, 8, 12. 12 paling besar. So kita faktorkan 12. 12 kita faktorkan yang dapat satu kat satu yang paling bawah ni. So maksudnya satu tu tidak semestinya ke atas, tapi dalam kes yang tadi you sentiasa dapat satu ke atas sebab koefisien yang atas yang paling besar. So you kena faktorkan yang mana yang paling besar lah. Dalam kes ni 12 paling besar, you faktorkan 12. Okay? Kalau dia negatif 12, you faktorkan negatif 12. Okay? Okay, so maksudnya kalau kat sini 6, 8, negatif 12, still negatif 12 paling besar sebab absolute value bagi negatif tu, negatif 12 tu paling besar. Okay, tapi yang ni semua positif. Positif tak ada masalah. Okay, tak apa. Nanti kita tengok kalau kita ada case yang campur aduk negatif, positif. Okay, and then, ya? Yeah? Kalau negatif dalam tu maksudnya kita kena jadikan dia dominance negatif lah. Tak boleh bagi dalam vektor tu ada negatif bila kita nak keluarkan dia. Kalau dia, yang ni kalau negatif ni kan, negatif 12 ni, kat sini negatif 12, yang dalam ni boleh negatif, yang kat luar ni tak payah negatif. Oh, okay, okay, okay. Okay? Tapi still you bahagi, you faktorkan dengan yang 12 berbanding dengan kalau ini 6, 8, negatif 12, you pilih 12 ni. Okay? Okay, doktor. Okay, and then X2, X2 you ambil balik lah X2, X1 punya ni. Kan? X1 ialah 0.5, 0.6 dengan 1. So ni adalah A, and then you darab, and then you dapat ni. Yang ni akan diguna untuk untuk iteration seterusnya. So dapat 0.4, 0.6 dengan 1. Okay, dan seterusnya lah. Boleh buat kan? Geti kan? And then at last dia kata dominan dia selepas 8 lah. Lepas 8 iteration dia buat sampai 8. So yang ni adalah eigenvalues dia. 4 lah. 4. 4 adalah eigenvalues dia. Yang ini adalah eigenvector yang correspond dengan eigenvalues yang ni. Okay, so ni adalah corresponding eigenvector. Boleh ya? Boleh ke? Ada problem ke? Boleh. Ada sesiapa rasa, ni siapa ni, Safira. Ada sesiapa rasa susah? Tak susah pun kan, senang je. Okay, Datuk, cuma, Datuk nak tanya, cuma ni yang iteration tu kita decide ke sampai berapa-berapa sebab yang atas 10, yang second tu 8. Dia ada ataupun... Kita decide bergantung kepada value bagi M.
Kat sini tak jelas sangat, nanti saya tunjukkan satu lagi apa nota. Okay. Untuk menentukan kita nak stop atau tidak bergantung kepada values ni. Doktor. Yes. Satu lagi doktor cakap juga tadi, initial value kan kita boleh tentukan. Tapi the best initial value untuk kita mula tu 1 ke 0 doktor? 1, 1, 1, 0, 0, 0. Itu tak kisah. Macam mereka Sinopal kat UHL tu semalam apa dia tulis. Dia ada case di mana power method tidak converge. Okay doktor. Sekejap ya, dia kata apa kat sini. I forward, tak ingat baca pasal apa ni. Ya. Oh, so kalau dia ada mati, sekejap ya. Pro and cons of power method. So kita baca. Our analysis shows that the power method can converge very slowly. If lambda 2 divided by lambda 1 is close to 1. And if two eigenvalues have equal magnitude, the method may not converge at all. So problems dia kalau lah power methods ni boleh jadi tak converge tau. Boleh jadi converge. Bergantung kepada adakah set eigenvalues tadi mempunyai lambda 1 bahagi lambda 1, lambda 2 bahagi lambda 1 is close to 1. So macam mana you nak tentukan ini, nanti saya tunjukkanlah kenapa some cases je problem. So tak apa, nanti dulu. Okay. Tapi apa pun, untuk stopping criteria macam Ain tanya tadi, stopping criteria selalunya kita tentukan dengan yang ni. Ini X8 ni kalau kita denotes as apa? Satu coefficient lah, katakanlah tak, kalau kita kata lambda lah sebab this is for lambda lah. Lambda yang ni dengan lambda, so let's say lambda 8 lah. Dengan lambda 7 ni dia punya perbezaan banyak tak? Kan? Lambda 8 minus lambda 7 ni adakah less than let's say 0.01 kan? Ataupun 0.001 ke? That will be the stopping criteria. Nak tunjuk yang bahawa dia telah converge kepada eigen values yang kita nak. Faham kan? Boleh tak Ain? Faham. Itu dia punya stopping criteria. Selalunya lah. So kita tak adalah decide macam sampai 10 ke apa ke. It depends on macam mana kita nak stopkan kriteria bagi stopping tu. Apa orang panggil stopping criteria lah kan? Stopping criteria bagi iteration tu, kita nak decide berapa dia punya row. So this is row. Depends pada kita lah. Kan? Kita nak banyak mana, kalau yang ni tak adalah bagus sangat, tapi kalau you nak bagus lagi dan iteration dia patut lagi banyak lah, sebab kita dah tengok dia punya gaya macam dia converge. Macam mana you nak tahu dia converge? You tengok ni. Kan? Ni bahagian sini. Ni. Dia converge. Nampak? Dia converge kan? Kalau dia tak converge, dia mungkin yang ni 4, yang ni 3, lepas tu yang ni 4 balik, yang ni 5. Ha, macam tu. That one tak converge lah. Okay. Okay, itu saja. So kita pergi pada slide seterusnya. Sebab ada yang not verify ni ialah bila dia tak converge. Nanti kita tengok yang ni. Okay, nantilah kita tengok slide seterusnya. Second notes. Second notes dia ada sekali dengan inverse power method. Dengan unshifted inverse, okay. Yang dalam nota yang first tadi cuma power method saja. Okay. And then benda yang samalah, cuma cara dia tulis tu lain sikit. Cara dia. Okay. Sekejap dia. So ni rumus yang kita tengok tadilah, cuma dia tulis dalam bentuk iteration. Okay, power method. So dia tulis kat sini largest component. Largest absolute value. So MK be the component of XK with the largest absolute value. Ni yang 12 tadi.
Ini yang 12 tadi. Okay. So dia denotes MK ni sebagai component of XK with the largest absolute value. So dalam case ni 12 lah. Okay. So dia denotes sebagai MK. Okay. Yang tadi dia tak tulis MK. So follow yang ni lah senang. So dia bahagi YK is 1/12 darab dengan XK. Bila dia bahagi dengan 1/12, yang coefficient bagi XK yang paling besar akan jadi 1 lah. Boleh kan? Bila dia bahagi dengan 1/12 dalam kes tadi, XK yang ni akan jadi 1 lah yang paling besar. Okay? Sebab tu yang ni pun tadi 1. Okay? Sebab dia bahagi dengan 12. 12 bahagi 12. So dapat 1. Okay. So dia tulis dalam bentuk macam ni. Senang sikit kot nak untuk you faham. Okay. Okay. Kita pergi pada example lah. Approximate the dominant eigenvector, okay, of A using power methods. Okay. Dia tulis. Tak kisahlah eigenvector ke eigenvalues ke sama. Bukanlah sama. It's like we are using the same method, which is in this case, it is power method. You can either boleh cari eigenvector punya dominant ataupun eigenvalues punya dominant. Sebab sebelah-sebelah saja. Satu yang ni adalah eigenvalues, satu yang ni adalah eigenvector. Sebelah ni eigenvector, yang ni eigenvalues. Okay, itu sama saja. Kalau soalan ni tanya dominant eigenvector pun, power method jugalah. Okay, so initial vector dia 1, 0. Okay, so let y naught equal to x naught, which is 1, 0 lah. So ni so ini dia punya iteration lah. Notation dia guna lain sikit berbanding dengan nota yang first, tapi sebenarnya sama saja. Okay, tadi x1 bar ke apa dia guna. X1 bar ke? Yang ni ada tilde ni. Kan? Before this dia guna tilde, but this one dia guna y. So sama sajalah. So, jangan takut sangatlah. 1, 1, 2, 0, 1, 0, 1, 0 initial. So dapat 1, 2. So dalam case ni largest absolute value M1 ialah 2. So dia Y1 ialah 1 bahagi dengan M1 which is 2 tadi. So 1/2, 1, 2, 0.5. Okay, so X2 kita AA yang sama. A yang sama, you darab dengan Y kita. Y kita ialah 0.51. Okay, so ambil daripada sini lah. So dapat 1.51. So 1.5 dengan 1, mana satu lagi besar? 1.5 kan? So M2 kita 1.5. So Y2, 1 bahagi M2 darab dengan X2. So dapat 1.1 and 0.67. Okay, and then iteration lah. Iteration masuk dalam ni semua. Okay, buat macam tadi lah sebenarnya. Kan? And then dapat MK 2 dengan YK 1-1. Yang mana kita nak cari? Kita nak dapatkan. This one lah, MK ni. MK kita ialah eigenvalues. Okay? Eigenvalues. So eigenvalues kita ialah 2. Okay? Ini MK ni. Dan converging YK 1-1. So 1-1 which is YK kita ialah the eigenvalues. So this is the eigenvalues. Eigenvector. So this one, 1-1 is adalah eigenvector. 2 ni adalah eigenvalues. Dominant. The dominant eigenvalues. Ni dominant eigenvector. Okay? So tu cara dia lah. So nak try buat ke? I kasih you 5 minit untuk you penuhkan table ni ya. Table ni betul ke tak cara table ni punya jawapan. Untuk you tengok calculation ni, you dah reti ke belum? Boleh ah? 5 minit boleh? Boleh tak? Senang, tak perlu nak test. Tak perlu buat. Perlu ke? Tak senang. Saya okey je. Kalau you are rasa macam simple sangat, then kita continue. Okay ke?
Apa nak buat? Hello? Saya tak dengar ni ya? Dengar lagi kan? Macam mana? Tak nak buat? Okey je maksudnya? Boleh doktor. Tak perlu buat lah eh? Ha, boleh je. Tak perlu lah? Teruskan. Okey. So itu adalah power method untuk cari dominant eigenvalues. Okay, yang nombor dua pun sama, yang ni 3 darab 3 punya matrix. Dia pilih 1 1 1 sebagai initial vector. Okay, dan jawapan dia ialah eigenvalues dia 16. Eigenvector yang dominan ialah 0.5, 1 dengan negative 0.5. So pun dia tak buat ni ya. Dia tak buat tapi dia terus kasi table. Okay. Tapi benda yang sama lah macam yang tadi kan. First one macam mana cara dia? So A. A darab dengan in this case A ni kat sini lah. A darab dengan X naught. X naught. Dapat berapa? Kan? Malah nak kira kan? A darab dengan X0 dapat berapa? And then you tengok coefficient yang paling besar ni. So let's say ABC ni yang mana paling besar? Yang tu akan jadi your M. MU adalah yang eigenvalues paling besar. Okay? Then you faktorkan yang M ni untuk X1 kan? Dia akan jadi salah satu yang ni akan jadi yang paling besar ni akan jadi satu lah. So, itu saja cara dia. Senang saja sebenarnya. Saya rasa tak perlu buat lah. So dapat jawapan eigenvalues yang paling besar 16. Dominan dia and then YK dia ialah eigenvector. 0.5, 1, negatif 0.5 ni adalah eigenvector yang dominan yang correspond dengan eigen. Eigenvalues 16 ni. So kita seterusnya the shifted power method. Okay tak apa, kita pergi pada programming dulu. Okay power method lah. Power method verified version 11. Okay. Ya. Yang ni abaikanlah yang part-part ni saya punya masa saya buat programming ni saya adalah test try and error semua sebab saya nak tengok dia punya iteration tu. So yang ni abaikan. Kita punya start ialah daripada sini. So A is 4 negative 5. Ni yang nota yang pertama. 4 negative 5, 2 negative 3 and our X naught is 10. Okay, so yang ni abaikan. Dia sampai sini. Inilah, yang ni sajalah sepatutnya. Ulangan je. A 4 negative 5, 2 negative 3, X naught 10. So X1 kita ialah A X naught. Okay, for I equal to 0, I less than 10. So iteration kita akan iterate sampai 9 lah. Okay. So X I plus 1 is equal to A darab dengan 1 over maximum of the absolute value. Maximum of the absolute value of XI. I tak pilih maximum saja, saya pilih absolute value sebab macam I cakap tadi kalau ada kemungkinan negatif 12, absolute value bagi negatif 12 akan jadi 12. Lepas tu saya pilih absolute value kat sini. Saya tak tulis maximum sahaja. Okay, kalau dia maximum dan dia akan neglect negative 12 tu dia akan pilih. So let's say you ada 6, 3 dengan negative 12. Maximum dia ialah berapa? 6. Kan? Minimum ialah negative 12. Kalau I tulis maximum sahaja, dia akan pilih 6. So I tak nak dia pilih 6. I nak dia pilih negative 12. So, I buat maximum bagi absolute value. Kan? So, dia akan pilih negative 12 tu lah.
Okay, tapi dia akan jadikan ini adalah positif. Absolute value akan sentiasa positif kan? So, dia akan jadi 12 lah. Eh? So, xi. Okay, and then iterate yang ni. Iteration dia. So, senang saja ni. Bila dah dapat yang ni, you akan dapat result. Result bagi xi kan? So, xi dia akan jadi xi plus 1. Macam yang kita tengok tadilah. So, kita punya lambda. Lambda ialah eigen values. Adalah maksimum bagi absolute value of xi. Yang ni apa tadi? Dalam notation kita panggil m kan? M. Dalam notation bagi yang kedua tadi, nota kedua, kita panggil m. Maximum absolute value of xi. So dalam kes tadi, kalaulah negatif 12, dia adalah 12 lah. Okay. And then eigenvector, n, 1 divide by maximum absolute value of xi darab dengan xi. Okay. Ini adalah eigenvector. So bila kita iterate, yang tadi ni ya, yang tadi, yang tadi ya, nota pertama. Nota pertama. So jawapan dia 4, 0 point, sekejap, yang nombor 2 darab 2. Okay. 1.998, 1, 0.399. Okay. 1.99766, 1, 0.399. Ini jawapan dia. Akan ada lari sikit lah sebab mungkin dia pilih decimal places up to 3. Kita pilih banyak. Kan? Matematika pilih selalu double precision. Cuma bila dia display saja nampak macam up to single precision. Okay. So boleh lah. So itu yang tadilah. Dan dia converge lah. Converge lah dalam case ni. Lambda nampak 2.00 conversion ni kan. Okay, boleh tak? Boleh doktor. Boleh kan? Okay, so ni 2 darab 2. Bagi yang 3 darab 3 senang je kan subjek ni, macam susah ke? Tiga darab tiga. Tiga darab tiga ke? Ni second notes. Tiga darab tiga tak buat. Tiga darab tiga tak buat. Okay, you buat untuk tiga darab tiga guna yang sama. Guna command yang sama. So, kita ada example dalam nota. Nota pertama kan? 3 darab 3. Ni. Yang ni. Cuba cari dia punya eigenvalues menggunakan power methods. Dapat tak 4? Okay. Tak ada ni ya. Saya tak buat. Shifted, shifted. Tak ada. Not verified dia tak? Power method. Not verified. Ni dalam exercise. Oh, nanti kita tengok kenapa. Ni must be from notes yang saya kasih semalam. Okay, so you buat 3 darab 3, saya kasih 5 minit. Yang ni. Yang ni ya. Yang ni. 3 darab 3. Example 2. Nota pertama. Okay. Guna komen yang samalah. Boleh ya? 10 minit lah, 10 minit dari kasi. 10 kita start balik.
Kosong sebelas. So lambda is equal to 4, kan? Kita besarkan. Lambda is equal to 4, eigenvalue 0.4, 0.61. 4, 0.4, 0.61. So jawapan samalah, sama. So, macam tu je, senang saja. Mungkin numerical linear algebra subjek paling senang lah yang you ambil semester ni. Okay, yang lain-lain boleh buat lah exercise ni. Using power methods, find dominant eigenvalues and corresponding eigenvalues. Ni pun sama. Okay. Saya nak cari yang mana yang yang not verified tu. Dominant, not power method, not verified. 3 times 3. Exercise. 1. Okay. So, 1, 2, negatif 2. Nombor 3. Negatif 2, 5, negatif 2. Negatif 6, 6, negatif 3. So, untuk soalan nombor 3. X not kita pilih 100. Kita guna programming ini salah ni, kita tak guna yang ni. Tengok yang bawah. Yang ni. Kan? 1, 2, negatif 2, negatif 2. Okay, this one. Yang warna bagian tar ni. Okay. X not kita pilih 0.5. Okay. Try 1 pun boleh, try 0.5 pun boleh lah. And then ni command yang sama saja. Okay, so dapat tak jawapan? Kalau tengok
Kau tengok tak converge kan? Kenapa I tahu tak converge? You tengok lambda 3. Lambda 3. Okay, lambda dia tak ada masalah lah. Lambda tak ada masalah. What about eigenvector? Eigenvector dia problem. 1. 0.3. Lepas tu ini 1 balik. Ini 0.3. So nampak dia tak converge. So bila kita tengok eigen system. Bila kita tengok eigen system. Eigen system you ingat lagi kan? Eigen system ialah nak cari eigen values dan juga eigen vector. Okay, so negatif 3, 3, 3 ni kan dia 3 darab 3 punya matrix. So maksudnya eigen values dia ada 3 lah. Which is 1, negatif 3, 3 dengan 3. 1, 1, 3 ni ialah eigen vector yang correspond dengan yang pertama, which is negatif 3. Negatif 1, 0, 1 ialah eigen vector yang correspond dengan eigen values yang kedua, iaitu 3. 1, 1, 0 ialah eigen vector yang correspond dengan eigen values yang ketiga, which is 3 ni. Ni pernah belajar kan eigen system ni, rasa macam awal-awal semester dulu. Kalau you tak guna command eigen system, you boleh guna eigen values kot lah. Cuba saya tengok. Eigen values dan eigen vector. Kalau tak silap ada command lain. Tapi sama saja, eigen system terus dia kasih values bagi eigen vector dan eigen values untuk eigen system. So eigen values, tengok dia punya command. Okay. So command dia adalah eigen values. So copy the type lah eigen values M. Eigen, okay, eigen values A lah dalam case kita A. So dia sepatutnya keluar ni, yang first one ni, negatif 3, 3, 3. Okay, so kita run. Oh, so kita belum run lagi ya, kita punya ni. Patut run ni dulu. Okay. Eigen system. Okay. Dapat ni. Ini kita delete dulu lah. Okay. So kalau kita run eigenvalues, dapat yang first one ni. First one ni, negatif 3, 3, 3. So kita ada 3 values bagi eigenvalues. Okay. Sekejap ya. Untuk belajar mesej. Okay. So ni adalah command bagi eigen values. Kalau you nak cari untuk eigen vector. Ini. Walau pula eigen, okay, eigen vectors bagi A, matrix coefficient matrix A, dia akan keluar yang sebelah kanan ni. So enough lah kalau you just guna eigen system saja. So yang first ni adalah set bagi eigen values, yang belakang ni adalah set bagi eigen vectors. Ini satu-satu tiga ni correspond dengan yang pertama, negatif 3. Negatif 101 correspond yang kedua, 110 correspond dengan yang nombor 3. Tapi eigen vector, eigen values dia ada problem. Sama macam yang saya kasih nota yang semalam tu kan, which is dia kata apa? Dia kata kalau lambda 2 bahagi lambda 1 is close to 1 bahagi ya. So in this case dia tiga-tiga ni, distance yang sama. Tiga, tiga, negatif tiga. Semua distance yang sama. Kalau you bagi lambda satu dengan lambda dua, it give you one. Dia punya distance. Tiga dengan tiga pun sama, satu. So that's why power method tidak converge untuk case ini.
untuk untuk coefficient matrix ini. Okay? Boleh ya? So ni nak kata tak verified, bukanlah kata tak verified, but it doesn't converge. So tak semestinya power matrix ni semua converge. It depends on the eigenvalues kita. Eigenvalues kita kalau nilai dia semua sama saja, kalau ada lambda 1 dengan lambda 2, dia values yang sama, then dia problem. Dalam case ni dia problem because of that. Walaupun dia ada dalam exercise. Okay? Ini tak converge lah. Boleh ya? Faham ya? Ada soalan ke? Dia faham ke? Ada soalan ke? Okay. Okay ya? Okay, Rada. Okay, yang lain lah, dominant not verified. Okay, kita tengok yang mana yang ni. Sampai mana? Sekejap ya, ni tak complete je. That's not. Doktor, boleh tak saya nak tanya? Yang bahagian lambda tadi tu, dia memang maksudnya kalau macam tiga vektor tu, dia tak boleh sama lah ya? Dia sama macam yang I kasih kat semalam. Yang dia kata lambda satu bahagi dengan lambda dua, kalau dia sama dengan satu, maksudnya distance dia sama, dan dia akan problem untuk power method. Jadinya tiga negatif tiga, dua, tiga-tiga tu distance yang sama. So tak boleh. So tu yang dia tak converge tu, bila you tengok dia punya eigenvector dia sekejap ke hulu, sekejap ke hilir lah. Nampaklah dia tak converge. Kalau dia converge tu, nampak cantik je dia punya apa, converging tu. Dalam kes kita tadi, eigenvalues nampak macam converge, tapi untuk yang sebelah satu lagi tu, yang eigenvector tu tak converge kan? Itu yang problem tu. So, kita tak boleh guna. So, dia cakap kat dalam nota ni kan, kita tak boleh nak guna. Tapi ada method lain yang dikata boleh guna. Sophisticated methods for many. Dia kata apa lagi? Dia kata Arnoldi method, tapi dalam Arnoldi method tak masuk dalam syllabus lah, so I tak ajar. Tak, tapi apa pun, you jangan takut lah, maksudnya numerical methods ni ataupun numerical linear algebra ni dia satu bidang yang sangat berkembang. Bila let's say next time, bila you jumpa problem macam ni, you jangan tak boleh nak guna lah, no. You patut explore lagi macam dia cakap. Kalau ada problem macam ni, then you go for other methods like say Arnoldi kan, ataupun QR algorithm. QR algorithm is yang ni saya tak rasa dia sama dengan yang kita belajar yang hari tu, because this one is deal with eigenvalues. So lain lah kot, patutnya lain lah, tapi boleh explore lagi lah. Means that Jacobi is not the only method that you can find the dominant eigenvalues. Tidak. Yang selain daripada tu, yang secara lecehnya, yang linear algebra you guna characteristic method. Tapi untuk characteristic method, you cari semua the whole set of the eigenvalues. Okay? Okay, baik. Terima kasih, Doktor. Lepas tu, okay, so kita yang ni kita save lah. Save. Okay, so dah dapat. And this one, dalam yang not verified tu lah, tapi actually you pandai-pandai lah delete yang atas ni, sebab I kan buat try and error je. So yang atas ni tak berguna lah, you start dengan yang ni. Pandai-pandai lah, kalau you dah mahir dengan programming, you should know which one yang you patut neglect. Okay. Ni pun kita tutup lah. Ni pun tutup, ni command untuk eigenvalue saja. Kalau you tak nak guna eigenvalues, terus pergi pada eigen system, terus dapat eigenvalues dan juga eigenvector. Okay, so yang ni power method. Okay, tutup juga.
Okay, so itu adalah power method lah. So kita pergi pada nota seterusnya. No, lecture notes yang nota pertama deal dengan power method saja. So kita tutup. We want to save, yes lah. Nota yang kedua deals dengan empat method. Yang kedua punya method ialah the shifted power method. Power method dah settle. Sekarang dia ada perkataan shifted kat depan. Okay. Apa fungsi shifted ni berbanding dengan power method? Dia nak cari smallest pula. Okay. Dia bukannya nak cari dominant eigenvalues. Tapi nak cari smallest eigenvalues. Apa fungsinya? Setakat ni saya tak nampak lagi lah apa fungsi dia. Okay. Saya tak nampak lagi lah apa fungsi bagi smallest eigenvalues. Tapi kalau you nak try cari, bolehlah apa why we need to find the smallest eigenvalues. Setakat ni yang saya tahu dominant eigenvalues sajalah yang penting, sebab dia nak tentukan either iterations to converge ataupun tidak. Smallest setakat ni saya tak tahu lagi lah. Mungkin ada kegunaan dia yang setakat ni kita tak rasa penting sangat lah. Okay. Okay, dia kata if lambda is an eigenvalue for A, then lambda minus A alpha, sorry, is an eigenvalue of A minus lambda, this is alpha. Alpha I for any scalar alpha. Okay. So kalau lambda ni adalah eigenvalues bagi A, then lambda minus alpha is eigenvalue bagi A minus alpha I for any scalar alpha. If lambda 1 is the dominant eigenvalues, the eigenvalues of A minus lambda I is lambda n minus lambda 1. Okay. When lambda n is the smallest eigenvalue of A. To find lambda n, we apply the power method to A minus lambda 1i. Okay. So kita tengok shifted. Okay. So kita ada matrix 1120. Okay. 1120, before this, daripada dominant eigenvalues yang kita dapat ialah 2. This is the dominant eigenvalues tau. Okay. Matrix ni 2 darab 2. So berapa eigenvalues yang you expect patut ada bagi coefficient matrix ini? Berapa? Kalau matrix dia adalah 2 darab 2. 2. Dua sajalah. So tadi kita dah cari melalui power method salah satu eigenvalues dia, which is 2. So kita nak cari satu lagi eigenvalues, kan? The smallest lah patutnya. Kalau yang satu lagi dominant, then the other one will be the smallest, kan? Sebab dah ada 2 saja. Kita nak cari lambda 2 ni, kita nak apply power method kepada B is equal to ni shifted dia lah. Shifted dia ialah A minus two, minus lambda 1i. So ni ini kan. So this is A minus lambda 1i. Lambda 1 tadi ialah 2. 2 ni dapat daripada yang kita dah cari tau. Soalan yang sama macam tadi, 2 darab 2. This one. 1120. Eigenvalues dia 2. Nampak eh? Okay, 1120. Eigenvalues, dominant eigenvalues kita dapat 2. So kita letak kat sini lambda 1, 2 lah. So that's why A minus 2i. Lambda 1 ialah 2. Okay.
Okay, and then B kita dapat negatif 1, 1, 2, negatif 2. So ni adalah shifted matrix yang kita dapat lah. Okay, and then ni initial vector, initial condition kita 1, 0. So ni tak ada masalah, you nak pilih apa pun. Other choice pun will also work. Okay, tak ada problem. Kalau dia converge patutnya tak ada masalah lah. Kalau dia tak converge macam dalam case lambda 1 dengan lambda 2, dia mempunyai distance yang sama dan you pilih lah apa-apa initial condition pun still takkan work lah. Okay, XK, BYK1, MK ni pun samalah. Ni dia akan guna balik power method dia. Ni rumus bagi power method yang berubah cuma kat sini saja. Okay, instead of kita guna A, kita guna B kat sini. Yang lain-lain sama. Okay, so BYK1. Kalau original aja power method kita guna A kat sini. Yang ni kita guna B. Okay, so 1, 0, negative 1, 2. Okay, so ni boleh kira lah. Boleh kira kat guna iteration tadi. Macam mana guna, macam mana kira tu kena practice lah eh. Kena practice banyak. So bila tengok ni, dia converge ke tak? Continue the iteration until 2. Sekejap ya. If the difference lah, ni yang Ain tanya tadi. Macam mana kita nak guna stopping criteria? Dia kata stopping criteria yang kita pilih ialah MK dengan MK tolak 1 kan? M3 dengan M2 dia less than 0.05 and then dia stop. Ini mungkin ada perpuluhan lagi lah. Dia tak tunjuk kat sini because this is numerical. So numerical kita expect akan ada perpuluhan lah. Kita tak akan expect dia fixed number saja. Okay. So dia cakap the sequence of scalar MK converge to negative 3. Kan? So dapat jawapan negative 3. So kita stop sebab lepas iteration yang ketiga, yang ni negative 3, yang ni negative 3. Vector dia pun sama. Tak berubah. Means that dia dah converge lah. Dia dah start converge. And then lambda 2 minus lambda 1, okay, is equal to negative 3. So lambda 2 kita, so lambda 1 kita tahu sama dengan berapa tadi? Let's go, sorry, lambda 1 kita tahu. Lambda 1, negative 3, lambda 1 ialah 2 kan? This is 2. Lambda 1 ialah 2. So lambda 2 kita tak tahu. Sorry, lambda 2 kita tahu. Lambda 2 ialah, lambda 2 kita tak tahu. Tapi lambda 2 minus lambda 1 kita tahu. Okay. So lambda 2 minus 2 is equal to negative 3. So negative 3 dapat dari sini. So our MK ni ialah untuk values lambda 2 minus lambda 1. So lambda 2 is equal to negative 3 plus 2. So jawapan dia negative 1 lah. So our lambda 2 is negative 1. Okay. And then eigen values yang kedua ialah negative 1 dia cakap. Okay. So this is negative 1. Negative 1 and corresponding eigen vector dia yang ni lah. Negative 0.5 and 1. Ini adalah corresponding eigen vector. Okay, so senang saja daripada power method you boleh dapat dominant eigen values, tapi macam mana you nak cari eigen values yang kedua dia? You guna shifted lah. You guna shifted. Okay. Boleh lah, ada soalan ke? Okay, yang ke example kedua, shifted power method ini yang untuk matrix 3×3, tadi matrix 2×2, kita tahu ada 2 saja eigen values. Yang ni kita tahu ada 3. Okay. Key dia shifted power method ialah dia guna untuk cari smallest eigen values. So kalau ada 3×3, kita dah dapat dominant eigen values daripada power method. Maksudnya kita akan cari smallest eigen values yang kat tengah-tengah tu. Lambda 1 dominant, lambda 2 yang tengah, yang kat tengah, lambda 3 yang smallest, kita akan cari lambda 3 dulu.
lambda 2 kita tak cari lagi lah maksudnya. Boleh ya? Okay. Untuk cari smallest eigen values, okay. So smallest ni, kita guna shifted lah. Shifted. So A minus 16. 16 ni apa? 16 ialah lambda 1. Ni dalam table. Ni lambda 1. Table yang kita dah cari dalam power method. Tadi. Ni ha, 16. Okay. Ni adalah dominant. Dominant eigen values guna power method. 16, lambda 1, so I, so kita shiftkan, so dapatkan matrix bagi B. So this is matrix B. This is our B. And then kita pilih initial kita, X0, 1, 1, 1, okay. And then kita isi table lah eh, macam tadi. Buat iterations, okay. So kita start dengan 1, 1, 1 ni. Then our MK ialah 1 lah daripada sini. Okay, so boleh isi lah eh. Nanti you boleh buat kat rumah. So jawapan dia apa ni ya? Ada tak? Sekejap ya. Shifted, shifted power method, this one. Okay, so, ni dah 2 darat 2 kan? Ni yang 2 darat 2, 1, 1, 2, 0. So A minus 2, identity matrix, tolak dengan I. I bagi identity matrix. Identity matrix ada banyak kan? Identity matrix untuk size 2 darat 2, ni dia punya command. Identity matrix, kurungan 2. Maksudnya, identity matrix bagi 2 darat 2. Okay? Tapi ni untuk matrix 2 darat 2, ada tak yang untuk 3 darat 3? Ada tak yang saya buat? Tak ada lah. So minta you buat lah. Yang ni yang tadi. Yang ni yang tadi. So kita punya B ialah A minus 2 identity. Kalau dalam kes kita, B kita ialah A minus 16 lah. 16 identity matrix 3 kan. X0 kita apa? 1, 1, 1 kan. X0 kita ialah 1, 1, 1. Yang ni sama. Y0 1 divide by maximum absolute value of X0 darab dengan X0. Okay, X1 dia B darab dengan Y0. Okay, and then this is our iteration. Kita guna B kan? Sebab kita shift. Okay, yang asal A lah. Yang kalau yang power method ialah A. Okay, and then tukar kat situ sajalah untuk 3 darab 3 dan tengok macam mana result dia. So boleh lah? Boleh tolong buat sekejap dalam 5 minit. Yang ni saya rasa you all tak ada lah. Adakah? Ada tak ada. Tak ada, doktor. Nak ke? Kau nak buat sendiri? Nak. Boleh cuba. Sekejap ya. Shifted power method. Ni 2 darat 2. You buat untuk 3 darat 3. Okay, tukar untuk 3 darat 3, tengok tally tak result. Berapa dia punya MK ni, isi dia punya table ni. Tapi you have to know how to do it by hand lah. Yang guna by hand you kena tahu jugalah, janganlah semua relies on programming saja. Tak naklah macam tu, because we should know how the iteration works. The purpose of this subject is to know how the iteration ataupun program to work, method to work, and then you program your own. Itu purpose dia, kan? Apa-apa benda, kalau you ada matrix math equation, semua mathematic equation you boleh programkan dalam coding. Jangan takut, tu dia punya purpose lah. Bagi saya lah, maksudnya you dapat apa-apa equation pun, you jangan rasa tak boleh nak programkan. Boleh, okay? Actually, programming part ialah the easiest part. Kan? Yang paling susah dalam matematik is not programming. Bagi saya lah. That is the easiest one. Okay? So, tolong buatlah dan tunjuk kat saya. Seorang present lah nanti. Channel result dia.
And then compare dengan eigen system juga. Kita nak tengok betul ke dia ambil yang paling kecil. Okay. Eigen values yang paling kecil. Okay. Thank you. 5 minutes, sir.
Macam mana ni ya? Kalau kita tengok converge ke? Nampak macam converge kan? 13, kalau tapi kalau kita tengok eigen system dia, dia ada 16, 4, 2. Ada 13. Ke tak converge? It's diverge. Diverge kot. 13, 5, 6. Diverge kan? Dia pergi try 20, 50 lah. Try 50, what happened? Hampir 14 ke? Eh, sekejap tu our lambda, lambda 1 minus, okay, I know. Ya. 900 lah. Just want to be confirm lah yang dia converge. Plus, eigen vector dia tak converge. Sekejap ya, kenapa ya? 1, 1, 0.5. Negative 1, 1, negative 0.5. Mana ni ya? Betulkah? MK dia negatif? Dia pilih negatif ke? Kami punya positif, Doktor. Dia pilih MK negatif. Kita guna absolute value kan? 1 over, kalau ikut kalau ikut formula, patutnya positif ke negatif? 1 over MK. Patutnya positif kan? Betul tak? Patutnya should be positif. Ini tak apa pula. Dalam kes dia macam tak apa. Okey. Okey, katakanlah tak apa. MK dia positif, negatif lah. MK dia negatif. And then effect tak our programming? YK 0.481. Negatif, negatif. So kalau tengok ni, kalau dia pilih negatif, ini positif lah. Yang ni akan jadi positif as well. Yang ni negatif. So dia kata dia boleh pilih lah. Positif, negatif. Okay, whatever lah. Kalau dia boleh pilih, ni pun dia ada negatif. MK dia negatif. Okay. Okay. Macam mana kita nak betulkan kat kita punya programming? Okay. So A minus 16, identity matrix 3, it's not 111. Okay. Why not? Ialah 1 over. Maximum absolute value. Macam mana nak betulkan dia? Hmm.
maximum 1 over maximum absolute value dulu. Kalaulah yang ni tak kisah, it's not. Mana yang salah? Power lambda ialah this one. Lambda I yang pertama. Satu. Sekejapan ya. Lambda yang pertama 20. Sepatutnya kalau dalam kes kita positif lah, negatif 20. And then eigenvector dia instead of positif dia akan jadi negatif. Negatif 0.51. Negatif 1 ni dia berubah kat situ. And then what else? Ni dia berubah lah. So macam mana kita nak betulkan kat sini ya. So sini adalah, kalau kita nak betulkan positif ni ya. XI absolute value maximum. So tak pakai absolute value lah. Absolute value tak pakai. Boleh? Boleh anggap macam tu. Buang absolute value. Yes. Let's try buang absolute value. Tengok apa jadi. Okay. Maximum saja. Kalau maksimum, kita nak programkan ya. You all faham ke apa yang saya punya masalah sekarang? Kita punya masalah sekarang, you all faham ke? Hello? Kau semua tak faham? Faham sikit-sikit, Doktor. Isu dia, macam mana kita nak jadikan dia macam dalam ni lah, yang ni akan jadi positif, ya positif, yang ni positif, yang ni negatif 20. Okay. Susah nak buat programming dia. 1 over maximum x naught. Ataupun dekat nak print lambda tu, Doktor, kita buang absolute tu. Hanya di kawasan print lambda tu. Yang print lambda, buang absolute. Buang absolute. Haa, sebabkan kita tak nak bagi dia ada letak positif kan? Yang ni? Eigenvector itu? Eigenvector sebabkan yang dalam tu still lagi kan, Doktor, kan? Negatif. So absolute juga buang? Macam tu? Itu saya tak sure. Sebab kan nak bagi nampak lambda je tu sama ada negatif atau positif ke macam mana. Ni dah berubah negatif 10 dah. Tak berubah. Saya tak sure. Kita berehat sekejap lah 10 minit sambil fikir sama-sama.
Atau kita mungkin boleh buat if statement lah. If statement kita tu, kalau XI kita tu negatif, kan? Kita still ambil dia sebagai value sebagai negatif, tapi still consider the maximum absolute value. Sebab maximum absolute value pun penting juga. Cuma kita nak if statement yang dia masih kekalkan negatif tu. Kita tak nak dia ambil 20. Kita nak dia ambil negatif 20. Itu mungkin satu cara lah. Tapi dia akan ada dua. You pernah belajarkan if statement. If macam ni dia punya jalan. If macam ni, dan macam ni dia punya yang kita akan follow. Dia akan ada if statement lah. Itu satu cara lah eh. So, itu satu cara. Pak rasa kalau guna yang ni tak boleh nak. Dia punya basic tu dah betul tapi somehow it doesn't work for apabila kita ada dominant punya values tu, eigen values bukan, dominant bagi values bagi SI kita ni negatif. Itu yang problem dia. Kalau dia positif tak ada masalah. Dan kita tak nak pilih dia positif. Kalau ikutkan dalam table ni, dia masih lagi consider negatif. And yang sebelum ni pun sama. Dia consider negatif. Dia ada ke kita buat dalam programming? 2.2 ada tak? Shifted kan? Dua tiga vektor kosong. Ini pun huru hara agak kan? Aku nampak huru hara 0.5. Lambda dia tiga. In this case lambda kita negatif 3. Dia punya eigen vektor sekejap 0.5, negatif 1, sekejap negatif 0.5. satu. So problem kat situ. Dia punya eigen vector dia keluar hara. Kita tak nak eigen vector kita keluar hara. Kita nak sama saja. Ni so programming dia salah lah. Kalau ikutkan programming dia salah. Kalau yang betulnya yang ni negatif. Negatif 3 ni. Bukannya 3. Kalau yang ni negatif 3 semua, ini akan betul. Sepatutnya lah. Okay. So kalau you run pun, okay, dan kita cari bagi eigen system bagi A. So ni A ya, kita nak B. So negatif 3. So jawapan dia. Negatif 3 and then negatif 1. Dua, satu-satu. Yang ni jangan takut ya. Kalau lah negatif tiga, okay, jawapan dia lambda negatif tiga ni kita punya salah. Dia tiga, tapi eigen vector kita yang ni betul lah. Negatif 0.5, satu ni betul. Dia sama dengan negatif 1, 2. Ni skala yang sama ni. Kan? Cuma dia compresskan saja. Tapi jawapan dia betul lah yang ni. Cuma dia tak converge. Dia problem dia because our iteration yang positif negatif tu huru hara, tu yang jadi macam ni. Patutnya yang ni jawapannya. Okay. And jawapan dia betul. Eigen vector dia negatif 0.5, 1, negatif 1, 2. Ini sama. Kalau dia tulis kat sini, dia maksudnya perkadaran dia sama lah. Dia darab dengan 2. Dia dapat darab dengan 2 untuk dapat ni. Sama lah eigen vector you boleh darab dengan apa-apa pun tak ada masalah. Dia asalkan selari saja. Okay, yang ni negatif 3. Negatif 3 yang ni lah. Ni cuma kita salah ni. Macam mana nak betulkan? Itu isu dia. Okay.
Ha, isu dia kat sini ha. Nampak? Bila you tengok, dia tak converge. Tapi bila kita tengok agen sistem bagi B, sebenarnya ni negatif. Negatif 14. Ni jawapannya ni. Negatif 14 ni. Negatif 14 correspond dengan agen vektor kita ialah 11.0.5. Ni sama dengan 221. Dia bahagi 2, dapat ada apa ni? Okay? So jawapannya yang ni sepatutnya betul. Cuma disebabkan kita punya programming tu salah in terms of negative positive, ha, tu yang jadi huru-hara kat situ. Macam mana kita nak betulkan? Boleh ya? Saya rasa kena fikir panjang lah benda ni. Tak boleh nak fikir dalam kelas. So kita, since kita pun banyak masa, so kita jumpa next week lah kot. Boleh sama-sama fikir. And then you try study dulu lah. You try study dulu apa yang I cakap ni, kalau in case still tak faham lah apa problem kita yang utama. And then suggest kat saya lah macam mana nak betulkan balik yang isu kat sini. Isu yang maximum absolute value of xi ni. Apa dia punya command yang kita perlu ubah supaya dia tally dengan yang table yang yang guna by hand. Itu yang patut betul. Yang by hand tu patutnya betul. Okay lah. So thank you very much. So saya pun tak boleh nak fikir banyak sebab banyak kerja dengan orang tu mesej saya. Okay. So kita bersurai dulu, fikir kemudian. Cuma you tolong fikirlah. So next week kita, sebab kita still ada banyak masa. Kita tinggal lagi termasuk chapter ni, kita still ada dua chapter saja. Dan and yet kita punya minggu ada banyak lagi. So saya rasa tak ada masalah kalau kalau kita tak guna satu chapter untuk satu minggu lah. Okay lah. So boleh ah? Boleh ah? Boleh tak ni? Faham ke isu dia? Boleh, betul, sebab saya baru mengajar this is the second semester, but then saya tak pasti kenapa semester lepas tak ada orang kemukakan masalah ni. Mungkin sebab saya tak go through semualah exercise kan. Bila saya pergi, saya tengok exercise yang pertama terus okey, tak ada masalah. Isu dia ialah yang positif negatif tu lah. Saya tengok balik anda kalau kena buat if statement dan buat if statement. Fahamkan maksud saya, pernah belajar ke if statement? Saya rasa yang paling logik ialah if statement lah. Pernah kan? Macam mana kalau dia negatif and then you go to this. Saya rasa paling logik ialah if statement. Saya tak nampak cara lain. Okay? Boleh lah? So kita bersurai dulu. So thank you very much. Okay? Apa lagi? Ada apa-apa soalan lain ke? Boleh fahamkan kelas ni? Ada sesiapa yang langsung tak faham ke? Mungkin saya. You all seorang-seorang individual. Kena banyak tanya jugalah. Sorry doktor. Ya? Kenapa? Sorry. Sebab tadi ingat pukul 10 masuk kelas tapi misread the WhatsApp. Jadi saya tengok baru sedar pukul 9 ada kelas.
Ha, pukul 9 sebab Jumaat, semayan Jumaat ada saman beritahu. Sebab so, tak apa, next time alert lah. Okay. Takut you tengok balik recorded, nanti I upload. Okay, okay? So ada lagi tak yang chatting kat sini ni? Ada yang nak request masuk ni, dah bila ni ya? Okay doktor, kalau ada tu apa, kalau saya dapat ke Converse ke apa, saya cuba dulu lah. Tapi saya logiknya if statement lah. Please consider if statement. Kalau tak ada, kalau ada cara lain yang lagi senang, bagi tahu saya. So before next week, next week saya harap boleh buat hari Isnin lah. Just share lah. Kalau you fikir-fikir tu boleh dapat dan share kat dalam WhatsApp, WhatsApp group. Okay, sebab saya tak boleh nak fikir sekarang, ramai orang nak contact saya. And then saya rasa memang kena buat if statement. Mau nak cari selain daripada if statement, ada tak cara lain? Okay. So thank you very much, so saya tutup recording. Okay, and then bye-bye lah. Bye-bye. Terima kasih, Doktor. Okay.